Masya Allah, ini cantik sebenarnya. Apa tu, rekaan batik ataupun orang. Ini sebenarnya corak tenunan Brunei. Sesuai lah lagu yang kita ni gualkan sebentar tadi. Sebentar tadi. Jadi batik inilah dinamakan batik asli Brunei dan pengusahanya kita bawa ke studio siaran Rampai Pagi. Jadi kita beralih terus ke segmen lensa ekonomi. Masa yang agak terhad untuk kita ni berwawancara bersama dengan individu ini. Namun yang pasti merupakan pengusaha muda yang sewajarnya kita ni jadikan contoh dan berikan pujian kerana keberanian dan juga usahanya untuk memartabatkan rekaan ataupun corak seni batik asli Brunei ini. Bersama dengan kita hari ini Hanan Farhan, seorang pengasas batik Regalia. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Apa khabar? Baik, alhamdulillah. Jadi Hanan ya, nama panggilannya. Nama Hanan ya, betul. Hanan. Baik, Hanan mungkin dapat memperkenalkan diri terlebih dahulu dan mungkin dapat diceritakan ni sejak bila memulakan usaha ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Hanan Farhan. Saya berumur 23 tahun. Saya masih penuntut Universiti Brunei Darussalam. Jadi saya mula konsep batik ini waktu permulaannya dalam 2 tahun lalu lah. Dalam 2 tahun lalu itu saya membuat konsep yang baru. Waktu saya sementara belajar juga, jadi saya pun cari satu konsep perniagaan yang unik. Jadi dari segi konsep kesenian Brunei, budaya, jadi kami biasa macam pakai cara Melayu kan, yang dress yang formal lah orang. Jadi saya waktu itu cari-cari konsep yang boleh kami menggunakan selain baju cara Melayu. Jadi salah satunya batik. Malaysia ada kan, Indonesia ada. Jadi kami lihat pun mungkin Brunei patut boleh buat batik sendiri. Itulah salah satu motivasi saya. Cukup menarik. Jadi masih menuntut ni? Masih. Mungkin dapat diketahui jurusan apa? Saya waktu ini tahun kedua, ketiga macam itulah. Saya mengambil bidang history dan perhubungan antarabangsa, international relation. Jadi kalau kita lihat international relations itu ada relevansinya dengan industri kreatif yang dipelopori pada masa ini. Tapi sebenarnya selain daripada terinspirasi kerana ingin mencari pilihan lain selain daripada baju cara Melayu, apa lagi yang menginspirasikan awak untuk berkecimpung dan menceburi bidang kreatif ini? Sebab waktu saya buat bisnes ini, before dalam 2 bulan sebelum itu saya ada buat survey antarabangsa. Pasal budaya batik ini sebenarnya adalah budaya antarabangsa, tapi namanya saja beza. Jadi waktu saya survey, terutama yang simple saja di Malaysia, di Indonesia, diorang mempunyai kebanyakan corak-corak yang lokal. Jadi waktu saya mensurvey, Brunei sebenarnya punya konsep corak-coraknya, corak-corak tenunan lokal apa semua, mempunyai sebanyak negara jiran tetangga kita ni. Tapi Brunei negara yang kecil dibanding sama negara yang besar. Tetapi konsep corak-corak mereka lebih banyak sebanyak sama kami. Mungkin dapat diketahui apa yang membuatkan ini adalah batik asli Brunei. Selain dari coraknya, bagaimana pula dari segi bagaimana ia terhasil? Kalau kita ketahui batik-batik di negara lain adalah kebanyakannya printed dan juga ataupun hand painted. Bagaimana pula bagi batik asli Brunei yang dihasilkan ini? Brunei sebenarnya banyak menggunakan teknik tenunan. Batik, jadi batik ini selalunya pakai printed. Jadi kali ini saya pakai konsep tenunan. Jadi ia jadi konsep yang lain. Pasal di Brunei tenunan itu jarang dipakai, contoh di Indonesia. Pasal di Indonesia pakai banyak printed and hand painted. Jadi Brunei kami kan menggunakan mungkin konsep batik tapi tenunan. Pasal kami menggunakan tenunan itu untuk macam sarung, macam sinjang contoh. Sebenarnya batik asalnya pun sama juga di Indonesia sebagai sarung batik ini. Jadi konsep itu kami menggunakan contoh sinjang, corak-corak jong sarat ke apa tu, orang menggunakan cara macam sinjang, orang sarung.
Tapi kami jadikan baju macam batik tiap usul-usulnya. Jadi corak-corak yang Brunei punya tu sebenarnya macam contoh ia punya national flower lah. Motif ya. Yang motivasi saya tu dari currency atau yang bunga kuduk-kuduk, bunga simpur, bunga rancah. Jadi banyak Brunei mempunyai banyak lokal punya bunga. Belum lagi mencampurkan air mulih, jong sarat. Banyak Brunei banyak rich in corak-corak. Kesenian dorang berpotensi. Motif corak batik atau sebenarnya Brunei mempunyai identiti sendiri ya. Baik, kita ada satu video yang kita paparkan. Mungkin sambil-sambil itu bercerita. Ini merupakan hasil bagaimana apa bentuk corak yang digunakan. Ya. Mungkin dapat diceritakan yang dalam video itu adalah batik yang edisi yang kelima. Jadi saya mula konsep batik air mulih ni sekitar dalam tahun lepas lah. Jadi waktu ini setakat sekarang ada 6 edisi air mulih. Mempunyai pelbagai desain corak-coraknya lah. Yang dalam video tu yang kelima. Yang ada air mulih dan dicampur dengan bunga simpur. Jadi setiap 2 bulan kami merilis edisi baru. Jadi itu yang kelima. Ini ya, sambil-sambil satu macam usulnya macam melipat baju indah. Sebenarnya saya meneliti corak batik motif yang ada pada baju batik Brunei ni ya sebenarnya. Mungkin dapat terangkan ini yang dimaksudkan sebagai air mulih tu kali ya. Ya, ini dia. Dan jadi apa kombinasi motif dalam baju ini? Dapat ceritakan? Yang di Swan kalau orang identiti Brunei, jong sarat yang inilah yang orang paling nampak desain Brunei. Di Swan yang menang Brunei Award waktu raya tahun ini. Sebab kalau orang antarabangsa pun melihat batik ini nampak yang identiti yang di Brunei. Senang orang membezakan sama desain Malaysia sama Indonesia. Ini memang Brunei-nya. Pasal Xinjiang kami konsep macam ini memang banyak. Tapi ini kami kali ini buat Brunei. Ini orang kalau arah Xinjiang ini sebagai punca pucuk rabong ni namanya. Bagaimana dengan apa jenis bunga ni yang di motif bunga apa namanya? Ini kami ikutkan konsep secara total ya jong sarat ya. Tapi ia macam ikut ala macam silu bang-bangsi. Ya. Tapi kalau orang terkenal sebagai namanya secara total itu memang jong sarat lah ya. Cantik kok. Ya, kalau dilihat juga ini adalah tenunan ya sebenarnya, bukannya printed. Kalau dilihat kain yang ditenun. Ya, kalau lihat dari segi stitchingnya, jahitannya juga cukup berkualiti. Kalau sebenarnya kain tenunan yang tadi tahu, yang ditenunan menggunakan benang emas dan sebagainya itu, ia agak berat. Tetapi ini lebih ringan lagi ya. Jadi diimprovisasi lah mengikut kesesuaian baju kemasnya kita ni ya. Baju kemeja kemas yang boleh digunakan dalam acara-acara ataupun mungkin majlis-majlis tertentu ni ya. Baik, dalam hal ini juga kalau untuk Hanan sendiri ya, apa pandangan Hanan peranan belia kita ni berkecimpung dalam bidang seni kreatif dan lebih menonjolkan identiti Brunei. Macam mana? Ya, kalau sebagai nasihat untuk orang kalangan belia lah, ya kami kalau dari pandangan saya punya opinion lah, pendapat saya mungkin harus mencari sesuatu yang unik dan berbeza, berinovasi. Sebab apa trend masa ini, because kebanyakan orang selalunya kalau membuat satu konsep perniagaan, apa-apa yang sudah terkenal, mereka akan buat balik-balik lah. Orang. Jadi macam buat satu sumber, satu perniagaan ini, orang semua ikut. Jadi kalau berinovasi atau membuat sesuatu yang beza, yang unik, persendirian, kira-kira orang inventing new concept ia menjaminkan sustainability-nya betul. Ia akan benefit long term-nya juga. Itu salah satu yang saya selalu membuat. Ia memang cari sesuatu yang different, yang baru. Jadi orang pun lihat macam ini yang orang ni memang buat baru. Ni dia pernah lihat ni. Terus it's the first ni orang kata. Selalu cuma tu. Terus berinovasi bagi para belia kita ni. Pastinya dalam bidang keusahawanan ini
ada cabarannya. Benar. Mungkin Hanan boleh menceritakan cabaran yang telah pun dihadapi dan juga bagaimana Hanan mengatasi. Menangani. Ya. Salah satu cabaran lah yang selalu dalam pikiran saya lah, kalau batik ni. Kalaulah contoh di negara jiran kita ni, berbanding sama Brunei. Di Brunei penduduknya kecil. Batik ni coraknya kalau satu tu keluar, memang banyak. Kalau satu desain dirilis, ramai orang memakainya. Jadi kalau contoh dari Brunei ada acara-acara. Jadi kami selalunya mempunyai supplykan kepada acara-acara yang formal. Mereka takut macam terclash sama desain lain. Pasal kalau di negeri lain penduduk besar, satu desain orang memang dikenal. Tapi kalau Brunei membuat satu desain, ramai orang kenal. Ini sama ni. Jadi takut terclash dalam satu acara. Apa tu istilah yang dipanggil tu? Ada tu istilahnya tadi panggil. Jadi dalam hal ini Hanan perlu orang lebih memikirkan banyak corak lah, kepelbagaian corak dalam satu-satu produksi baju. Ada istilah yang digunakan di Brunei itu, macamnya baju atunya samanya, ramai yang memakai. Jadi untuk satu printed designan ni ataupun corak ni, berapa selalunya, berapa helai saja pengeluarannya? Ini adalah salah satu cabaran saya, pasal kalau dari segi ilmu produksi lah, kain minimal dalam satu mesin harus dalam 60 meter. 60 pieces. 60 helai. Equivalent dalam 150 meter. Kainnya, bahan kainnya lah. Jadi atu kirakan atu for printed lah. Atu yang orang buat susah pasal satu helai 150 meter memang berjurit ramai orang pakai desain itu. Jadi dari segi jualan, kalau kita lihat pun gambar-gambar yang kita ni saksikan itu bukan hanya sekadar orang Brunei yang mengenakan printed batik Bruneian tetapi juga warga asing. Adakah juga usaha Hanan itu untuk orang melangkah ke luar negara untuk memasarkan produk ini? Bagaimana? Betul. Masa Hanan mula, memang salah satu sebab because ia berpotensi sebab ramai orang kalangan warga asing memang meminati batik Brunei. Sebab mereka melihat batik Brunei ini satu desain yang unik kali. Betul, yang unik dan produk yang orang yang luxury. Kirakan yang tahap tinggi. Pasal ia kecil, negara kecil, desainnya pun sikit, jadi ia macam value-nya naik sebab ia eksklusif tu Brunei sahaja. Betul. Jadi konsep batik Brunei ni boleh ekspor tepat. Diekspor kepada negeri lain. Sebab saya punya pelanggan dalam 60-70% pun orang warga asing. Dari Eropah, dari Asia Tenggara lain-lain. Adakah itu strategi marketing ataupun bagaimana? Itu adalah salah satu my strategi lah untuk memasarkan. long term. Setelah sudah di Brunei, insya-Allah pada suatu hari nanti boleh mengembang keluar negeri. Baik, untuk akhirnya kita ada lebih kurang daripada 2 minit. Harapan dan visi Hanan di masa akan datang untuk kemajuan perusahaan ini, bagaimana? Dari batik long term. Brunei seperti saya katakan awal tadi mempunyai banyak corak-corak, tapi belum semua masuk sebagai batik. Memang orang selalu tayang melalui Instagram saya, selalu dirilis yang desain-desain baru-baru. Jadi mereka akan selalu excited untuk melihat desain baru lagi. Dan tapi kebanyakannya pun orang warga asing, jadi ia menjamin jual yang masa panjang. Benar. Itulah saya punya visi saya tu, exporting. Brunei, jadi melihatkan Brunei punya design to the global market. Pasal banyak, kalau saya boleh menghitung negara-negara luar negeri yang lain-lain, banyak collection orang-orang luar suka batik Brunei. Alhamdulillah. Kalau dari segi target market pun
tadi lelaki kalau dapat apa tudung Itulah. Bawa Sedap. tujuan. Saya pun terfikir walaupun Sedap je. ramai yang memproduksi tudung tetapi keunikan dan Ya, juga tepat. kelainan itu coraknya. Coraknya. Baik, kita doakan semoga terus maju jaya. Kejayaan besar bermula daripada langkah yang kecil, bermula sekarang, dan tahniah kita ucapkan kepada Hanan ya. Dan assalamualaikum. Waalaikumsalam.